Selamat datang dan selamat bergabung kami ucapkan kepada peserta didik baru SMP Negeri 6 Ngui. Pada kesempatan kali ini, kami akan memperkenalkan tenaga pendidik dan tenaga kependidikan di SMP Negeri 6 Ngui. Bapak Iketut Argayasa, SPD, SH, MPD. Beliau menjabat sebagai kepala sekolah di SMP Negeri 6 Ngui. Bapak Igede Sujana, SPDB, beliau menjabat sebagai Wakasek Kurikulum dan Kesiswaan. Beliau juga mengajar mata pelajaran Bahasa Bali. Bapak Iwayan Kundre, SPD, beliau menjabat sebagai Wakasek Sarpras dan Humas. Beliau juga mengajar mata pelajaran Ilmu Pengetahuan Alam. Bapak Igede Putu Sudarmayana, SPD, beliau menjabat sebagai koordinator kurikulum dan beliau juga mengajar mata pelajaran Ilmu Pengetahuan Alam. Bapak Imade Jarte, SPD, beliau menjabat sebagai koordinator sarana dan prasarana dan beliau juga mengajar mata pelajaran Bahasa Indonesia. Ibu Niwayan Tirtawati, SSN, beliau menjabat sebagai koordinator kesiswaan dan beliau juga mengajar mata pelajaran seni budaya. Ibu Nimade Sukerti, SPD, beliau menjabat sebagai koordinator humas dan beliau adalah guru bimbingan konseling. Bapak Imade Winase, SPD, beliau menjabat sebagai guru mata pelajaran Ilmu Pengetahuan Sosial. Ibu Niwayan Eka Sawitri, SPD, beliau menjabat sebagai guru mata pelajaran Ilmu Pengetahuan Sosial. Ibu Sunarti, SPD, beliau menjabat sebagai guru mata pelajaran Pendidikan Pancasila dan Kewarganegaraan. Ibu Ninyoman Mariani, SAG, beliau menjabat sebagai guru mata pelajaran Pendidikan Agama Hindu dan Budi Pekerti. Ibu Niputu Suwardianti, SPD, MPD, beliau menjabat sebagai guru mata pelajaran Bahasa Inggris. Ibu Lohkomang Sani Cahyani, SPD, beliau menjabat sebagai guru mata pelajaran Bahasa Inggris. Ibu Ninyoman Sumariati, SPD, beliau menjabat sebagai guru mata pelajaran Matematika. Ibu Ninyoman Ayu Saryanti, SPD, beliau menjabat sebagai guru mata pelajaran Matematika. Bapak Imade Suprianta, SSN, beliau menjabat sebagai guru mata pelajaran Seni Budaya. Bapak Rai Arta Kumara Adi, SPD, beliau menjabat sebagai guru mata pelajaran Pendidikan Jasmani, Olahraga, dan Kesehatan. Ibu Ninyoman Dwi Mustikawati, Eskom, beliau menjabat sebagai guru mata pelajaran Informatika dan Prakarya. Ibu Niputu Suyeni, SPD, beliau menjabat sebagai guru bimbingan konseling. Ibu Niputu Pande Trisnayuni Paramita, SPD, beliau menjabat sebagai guru mata pelajaran Bahasa Indonesia. Ibu Niketut Ari Trisnayanti, Eskom, beliau menjabat sebagai koordinator administrasi. Ibu Niputu Fitri Andiani, SM, beliau menjabat sebagai pegawai administrasi.
Ibu Nimade Ayumira Maharani, beliau menjabat sebagai pegawai administrasi. Bapak Inyoman Gede Surya Dinata, beliau menjabat sebagai pegawai administrasi. Ibu Ninyoman Trianti, beliau menjabat sebagai pegawai administrasi. Bapak Iwayan Eka Kurniawan, beliau menjabat sebagai petugas pelayanan khusus atau petugas keamanan. Bapak Iputu Sucitayasa, beliau menjabat sebagai petugas pelayanan khusus atau petugas keamanan.